Some top. Maju. Sangat belai. Hah? Sangat belai. Okey, awak mula lagi. Ba? Ajar mai je. Mula ni? Oh. Jadi dah yang. Mana? Mati. Kacau mah. Mah mah. Kip lain. So kip lain sama ni. Kip lain sama. Skemnya. Kamu dia mah. Kacoi nak apa? Bobok dia dia. Dia itu mana mau? Bohong, bobok orang Amerika mana ay? Cus. Tonton. Cepet mungkin semua.
Trời lời một thôi quá. What the? Thank you.